Assalamualaikum, apa khabar semua? Hari ini sebenarnya banyak perkara yang telah berlaku minggu ni dalam dunia kita yang tengah dilanda oleh berbagai-bagai masalah ni. Yang paling besar sekali of course ialah coronavirus lah. Jadi sebelum kita bercerita bab berat-berat coronavirus, kita nak cerita benda ringan-ringan dulu. Yang mulanya ialah tentang satu kereta baru daripada Hyundai. Hyundai ni nakal, dia buat teaser tentang dia punya Elantra baru. Kita tengok Elantra ni akan ditunjukkan sepenuhnya pada 17 hari bulan, itu minggu depan lah. Dan ianya sangat menarik reka bentuknya kerana mereka telah menggunakan satu gaya reka bentuk yang bersegi-segi. Kalau kita tengok Cybertruck tu bersegi-segi, yang ini pun ada nilai-nilai yang seperti itu juga. Terutamanya pada bahagian sisi kereta. Jadi ini sudah tentu menjadikan kereta ini kelihatan sangat unik. Terutama sekali dalam gambar lah, kita tak tahu lagi in real lah macam mana. Tapi rasanya itulah dia gambar kereta yang akan dilancarkan nanti. Dan juga dalam kabin ini kelihatan lebih minimalis dan lebih modern daripada lakaran dia tunjukkan ini. Ini sudah tentu akan menjadikan segmen C menjadi lebih menarik lagi. Sekiranya betul keluar kereta ini macam ni, memang ianya akan mengancam lah jenama-jenama lain yang memang kereta-kereta mereka nampak lebih konvensional. Okey, dalam berita dunia dua roda pula, antara jenama motosikal paling klasik Triumph telah mengorat langkah untuk tahun 2020 dengan acara Muscle Mania, di mana mereka telah melancarkan tiga model besar iaitu Rocket 3, Tiger 900 dan Truxton RS. Untuk Triumph, Rocket ini datang dalam dua varian iaitu Rocket 3R dan Rocket 3GT. 3R bermula pada harga RM130,900, manakala Rocket GT pula harganya lah RM136,900. Harga yang cukup menarik untuk sebuah motosikal yang begitu besar enjinnya. Jadi enjin ini 18 kilo lebih ringan daripada yang sebelumnya. Banyak betul berat yang telah dapat dikurangkan. Ianya menghasilkan 167 PS pada 6,000 RPM dan 221 Newton pada 4,000 RPM. Dengan enjin yang begitu besar, motor ini sudah tentu berat. Beratnya hampir 250 kg. Tetapi ini sudah kira jauh lebih ringan daripada model sebelumnya yang berberat 362 kg. Yang menarik juga, enjin Rocket ini ialah enjin 3 silinder paling besar di dunia. Saya rasa lah sekarang team production, tolak enjin lori ke enjin kapal ke tak tahulah, tapi untuk enjin atas jalan ni 3 silinder paling besar di dunia lah, dengan 2458 cc. Triumph Rocket ni datang dengan 4 riding mode, iaitu hujan, jalan, sport dengan yang custom lah yang rider boleh pilih sendiri. Model Tiger pula kali ni lah, Tiger 900, bermula pada harga RM63,900. Masa ni saya nak cerita sikit bahawa harga-harga ni sangat-sangat menarik berbanding dengan motor jenama daripada Jepun maupun daripada Eropah. Jadi pada setengah, kebanyakan orang Triumph ni ada in between somewhere in between Japanese dengan European. Tapi mereka-mereka yang sudah sangkut dengan jenama Triumph ni rasa ianya sangat berbaloi pada harga-harga yang ditawarkan sekarang. Tiger 900 ni datang dengan beberapa version. Tiger 900 harga RM63,900, Tiger 900 GT RM74,900, GT LRH low ride height RM74,900, sama GT Pro RM82,900, Rally RM78,900, Rally Pro RM85,900. Jadi Tiger ni datang dengan enjin 888cc yang menjana 95.2 PS pada 8,750 RPM dan 87 Newton torque pada 7,250 RPM. Enjin ni multi-point sequential fuel injection. Kalau awak nak tahulah, dia punya fuel consumption ni menggunakan 5.2 liter untuk setiap 100 km. Berat lebih kurang 192 hingga 198 kg. Yang terakhir sekali, Triumph Truxton RS pada harga RM86,900. Jadi Truxton ni satu motor cafe racer yang sangat klasik lah rupanya. Jadi Truxton ni datang dengan enjin 1200cc. Ini dua silinder tapi 1200cc, 105 PS dan 112 Newton torque. Jadi kalau awak berminat dengan sebarang motosikal Triumph ni, boleh pergi melawat di bilik pameran mereka yang berada di Kuala Lumpur, Johor Bahru, di Pulau Pinang dan Batu dan juga di Ipoh. Fast Bikes ni mempunyai satu rangkaian yang agak bagus juga, dan dia punya after sales tu memang agak dikenali sebagai bagus juga kerana mereka memang banyaknya yang operate di cawang-cawang pun geng yang memang riders lah, memang yang tahu apa keperluan dan kehendak, dan mereka menjaga pelanggan dengan agak bagus. Okey, sekarang kita kena kembali kepada berita serius sikit tentang coronavirus. Dan dalam minggu ni telah berlaku beberapa perkembangan besar. Dan yang pertama sekali ialah kita telah melihat bagaimana motor show besar dunia telah ditangguhkan. Satu dibatalkan, Geneva dibatalkan, New York ditangguhkan. New York Motor Show ditangguhkan sehingga bulan 7 ke bulan 8 macam tu. Dan yang keduanya ialah
Melbourne Grand Prix opening untuk tahun ini mungkin akan dibatalkan. Itu kita masih belum pasti lagi, tapi nampak bunyi beritanya macam itulah. Tapi apa yang pasti ialah pasukan McLaren telah membuat keputusan untuk tidak mengambil bahagian kerana salah satu ahli pasukan mereka telah dijangkiti oleh coronavirus. Dan mereka tidak mahu mengambil risiko untuk menyebarkan virus tersebut kepada pasukan-pasukan lain. Jadi kita memujilah tindakan pasukan McLaren untuk membatalkan penyertaan mereka di Melbourne, Australia. Tapi sudah tentu ini akan menjadi satu situasi yang sukar lah untuk penganjur di Melbourne, Australia, kerana katanya sebuah masa semasa saya tengah buat recording ni, mereka masih lagi sedang berdebat lah. Dan setelah berjumpa dengan pasukan-pasukan, dikatakan lah, mereka telah membuat keputusan untuk mungkin membatalkannya. Lewis Hamilton, juara dunia, berkata memang agak aneh lah jika Formula 1 diteruskan, kerana ianya tiap-tiap 2 minggu dan tiap-tiap kali Formula 1 berlaku, beribu-ribu orang berkumpul untuk menonton dan juga untuk menjayakannya. Jadi dalam kes ini, adakah ianya patut diteruskan kerana beribu-ribu orang ni akan berjumpa dengan beribu-ribu orang yang lain dan ini mungkin akan menyebabkan ianya terus tersebar. Jadi coronavirus ni, karakteristik yang pentingnya ialah ianya mudah disebarkan. Walaupun dia punya tahap ataupun kadar kematian tak tinggi, katanya lebih kurang 3% mungkin macam tu, 3-4%, tetapi cara dia menyebarkan, boleh disebarkan agak cepat dan agak mudah ianya disebarkan. Dan inilah antara sebab kenapa sekarang satu dunia sudah pun dijangkiti oleh coronavirus COVID-19 daripada Wuhan ini. Jadi di situ kita melihat bagaimana berbagai negara telah mengambil keputusan besar untuk sama ada menutup sempadan mereka ataupun go into lockdown, di mana semuanya dibatalkan dan kedai-kedai diarahkan tutup, panggung wayang, semua benda ditutup. Ataupun kalau tak ditutup pun, tak tempat-tempat yang di mana orang boleh berkumpul lebih pada sejumlah tertentu tak dibenarkan untuk diteruskan perniagaan mereka ataupun membuka pintu mereka. Dan kita tengok gambar-gambar dari seluruh dunia, dari Itali, bagaimana Venice dan tempat-tempat pelancongan yang lain telah menjadi kosong akibat ini. Kesan dan impaknya kepada ekonomi secara menyeluruh dirasakan akan adalah lebih besar daripada impak kesihatan. Kerana coronavirus ni yang bagusnya lah, kalau kita nak katakan bagus, ialah ianya boleh menjangkiti orang dengan mudah, tapi kebanyakan orang tidak akan menunjukkan simptom-simptom yang serius. Jadi di situ kita boleh berasa lega sikit. Dan dia satu juga satu masalah ni ialah kerana bila ada virus tu pada kita dan kita tidak menunjukkan sistem, kita boleh menyebarkannya kepada orang lain. Dan hanya mereka-mereka yang mempunyai badan yang lemah yang akan berasa teruk lah ataupun mengalami masalah serius. Jadi di sini kita melihat bagaimana kesannya kepada ekonomi ialah, yang terutama sekali ialah sektor pengangkutan lah, ataupun sektor pelancongan juga yang lebih serius lagi. Di dalam sektor pengangkutan, kita telah melihat bagaimana berbagai syarikat penerbangan sedang menghadapi masalah kewangan kritikal lah. Jadi antara yang paling teruk mengalami masalah kewangan ialah Cathay Pacific daripada Hong Kong. Tetapi masalah Cathay Pacific ni bukan sahaja semata-mata akibat daripada coronavirus, tetapi juga akibat kerana pemberontakan ke, macam mana kita nak kata, tunjuk perasaan lah di kalangan masyarakat di Hong Kong dengan menentang kerajaan kuku besi daripada Beijing yang mereka katakan menghalang kebebasan mereka lah. Jadi sejak daripada hujung tahun lepas lagi, Hong Kong sudah pun mengalami penurunan dari segi pelancongan, dan keadaan coronavirus menjadikannya lebih teruk. Dan kita ada melihat gambar dan juga laporan bahawa 100 kapal terbang besar, wide body aircraft, yang telah disimpan ataupun digantung kerja ataupun tidak bertugas lagi, tidak berfungsi lagi kerana trafik sudah pun berkurangan yang begitu banyak sekali. Dan kita juga melihat bagaimana Lufthansa dan Qantas telah menggantung perkhidmatan Airbus 380 mereka kerana kapal terbang yang terlalu besar ini tidak dapat diisi dengan penumpang.
dan rata-rata syarikat penerbangan mengatakan mereka mengalami kemerosotan dari segi penumpang dan ada yang mengalami kadar penumpang 20% sahaja. Jadi 20% tu mungkin agak sukar untuk mereka membiayai kos penerbangan itu sendiri tersebut. Jadi ini akan menjadikan keadaan lebih teruk lagi lah. Dan apabila kita lihat perkembangan yang paling baru sekali ialah apabila Amerika Syarikat membuat keputusan untuk menghentikan semua penerbangan ataupun sebarang pengangkutan atau perhubungan secara fizikal daripada antara Eropah dan Amerika Syarikat. Ini menurut Presiden Trump terpaksa dilakukan kerana Eropah dikatakan telah gagal untuk menutup sempadan mereka dan membiarkan coronavirus masuk. Ialah Eropah ni antara destinasi pelancongan yang popular di waktu ujung tahun lah. Untuk mereka-mereka yang sedang bercuti Christmas, cuti ujung tahun, mereka ramai yang suka pergi ke Eropah, terutama daripada China, daripada Korea, daripada Jepun, daripada Singapura, Malaysia juga. Jadi tak ada nak buat apa, keadaan dah semakin teruk. Jadi kita tak tahu bahawa banyak syarikat penerbangan yang akan bankrupt akibat daripada coronavirus ni. Korea Airlines dah bercakap mereka terpaksa ni. Malaysia Airlines juga kelihatan telah meminta staff untuk mengambil cuti untuk mengurangkan beban kewangan ke atas syarikat. Kita tak tahulah Malaysia Airlines ni dalam keadaan tengah tertenat. Kalau datang pula keadaan macam ni, Asia X pun dikatakan agak tenat. Jadi kita tak tahu sama ada ianya boleh selamat ataupun tidak dan boleh terus beroperasi ataupun tidak. Tapi kita nampak syarikat penerbangan Eropah dan Amerika Syarikat juga akan terjejas dengan teruk kerana banyak penerbangan-penerbangan utama menghubungi Eropah dan Amerika Syarikat. Dan dengan ditutupnya sempadan udara antara Amerika dan Eropah, Amerika Utara, Amerika Syarikat dan Eropah, iaitu bermula daripada hari Jumaat tengah malam, hari inilah Jumaat tengah malam, semua penerbangan akan dihentikan. Dan itulah yang terakhir yang boleh keluar masuk katanya. Jadi kesan daripada ini, terutamanya segi ekonomi lah. Dan antara yang paling teruk yang saya rasa akan terkesan ialah pengusaha-pengusaha umrah, kerana mereka terpaksa menanggung kerugian lah saya kira, kerana katanya Arab Saudi telah menggantungkan visa umrah ni. Kita tak tahu berapa lama sebenarnya, ada yang katakan setahun mungkin yang akan digantung. Jadi kita tak tahu sebenarnya berapa lama. Dan banyak pengusaha-pengusaha umrah ni mereka telah terpaksa memajak, kalau yang besar-besar lah, terutamanya yang kecil tu mungkin tidak, yang besar-besar mereka telah memajak bilik-bilik hotel ataupun kapal terbang, kursi-kursi kapal terbang untuk penggunaan mereka sepanjang tahun. Jadi benda-benda yang dari pajak tu saya rasa sukar yang dapat balik duit tu kan, yang hotel ke yang kapal terbang tu, itu risiko lah. Jadi bila kita lihat keadaan macam ni, saya tak tahulah berapa ramai travel agent dan pengusaha-pengusaha umrah yang mungkin jatuh muflis tahun ini. Sudah tentu ini akan mendatangkan kesan kepada berpuluh-puluh ribu orang yang bekerja dalam industri tersebut, mungkin beratus-ratus ribu orang. Pasal kita juga satu ekonomi yang bergantung kepada pelancongan secara besar juga. Jadi apabila keadaan begini berlaku, saya rasa ramai orang akan hold back lah untuk daripada membeli barang-barang yang besar-besar lah. Dan ini termasuklah kereta. Jadi cerita coronavirus ni saya nak pusing ke situ sebenarnya. Bila ramai orang akan rasa tergugat, walaupun masih lagi ada kerja, tapi kita tak tahu berapa lama kerja tu boleh bertahan. Keadaan sekarang yang tak menentu ni, orang mungkin akan rasa tak mau membeli kereta lah. Yang siapa yang nak beli kereta tu atau memang beli juga kereta tu, sama ada terpaksa rasa kereta dah tak ada, rosak tu, perlukan sangat sekarang pengangkutan, ataupun memang nak beli dengan cash because they have so much excess cash that they can afford to buy. So mereka mungkin akan terus membelilah, tetapi yang lain mungkin akan terkesan. Jadi kita akan memerhatikan angka jualan untuk bulan Februari. Belum nampak lagi bulan Mac juga macam mana keadaannya, sama ada mereka sudah pun terkesan ataupun tidak. Tapi saya rasa Februari mungkin masih belum lagi, kerana kita di Malaysia masih lagi agak rasa selamat. Dan hanya di bulan Mac ni bila baru mula keluar cerita-cerita pembatalan event-event besar, dan juga mungkin Formula 1 dan juga mungkin Tokyo Olympic, barulah kita mungkin di Malaysia mula berasa risau, terutama sekali apabila di Singapura dah ada mula panik dan membeli barang-barang sampai kosong supermarket lah. Di Malaysia, di Pulau Pinang katanya. Jadi diharapkan semua bertenang lah, jangan terlalu kalut sangat. Pasal keadaan ni memang serius betul, kita kena berjaga-jaga.
Orang kata, kita kata 3% tu rendah, tapi kalau kita bayangkan 1 juta orang dijangkiti, 3% daripada 1 juta ialah berapa? 30,000. Ramai juga orang yang boleh mati akibat coronavirus ni. Dan kalau ianya tersebar, betul-betul tersebar ke seluruh dunia dan berjuta-juta orang dijangkiti, kita mungkin melihat angka kematian yang lebih tinggi. Walaupun kadar kematian itu adalah rendah berbanding dengan nisbah mereka yang betul-betul dijangkiti. Jadi apapun, kita sebagai umat Islam, eloklah kita berdoa lah kan, untuk mengurangkan tragedi ini dan impaknya ke atas kita dan keluarga kita dan masyarakat kita dan negara kita dan dunia secara amnya. Eloklah kita, saya rasa, berhenti berkumpul dengan terlalu ramai kalau tak ada sebab. Dan kalau dah terpaksa berkumpul tu, amalkanlah tindakan-tindakan yang selamat, seperti tidak bersalaman, buat macam ni ke kan, so adalah lebih selamat lah katanya. Dan itulah, kalau yang tengah kenduri tu, harap-harap tabahlah, tak tahulah nak buat keputusan nak batalkan ke apa kan. Kalau tak batal pun takut orang tak datang kan. Tapi itu semua pada masing-masing lah, pasal keadaan ni memang tak menentu sekarang. Dan tak akhir sekali, kita nak buat komen sikit tentang harga minyak. Jadi kita tengok bahawa usaha-usaha OPEC, All Producing and Exporting Country punya persatuan, untuk mengawal production atau penghasilan minyak bagi mengelakkan harga terus jatuh menjunam akibat kesan permintaan kurangan kerana coronavirus, telah gagal, di mana mereka gagal mendapat persetujuan dari Russia untuk mengurangkan production. Jadi harga minyak terus jatuh, dan apabila harga minyak ini jatuh dan production tak dapat dikawal lagi, Saudi Arabia mengambil keputusan untuk memberi diskaun kepada pembeli minyak antara $6 hingga $8 setiap barrel, setiap tong minyak. Dan ini telah menjadikan harga minyak turun ke tahap lebih kurang $30 untuk satu tong. Tahap $30 ini memang antara yang terendah dalam tempoh mungkin 7-8 tahun, dan ini dijangka akan mendatangkan kesan kepada harga petrol tempatan lah. Kita tengok portal tempatan, Poltan ada mengatakan bahawa mungkin harga minyak akan turun serendah RM1.32 per liter. Itu satu harga yang kita dah lama tak tengok. Tak tahulah betul ke tak betul. Jadi pengusaha kedai-kedai minyak ada juga yang merasa risau kerana mungkin mereka akan mengalami kerugian yang agak besar lah untuk kali ini. Tapi benda ni biasanya dia akan timbal balik lah. Bila harga minyak tu naik, mereka akan dapat untung lebih pasal dia orang beli pada harga murah sementara nak naik harga minyak tu. So macam itulah cerita dia. Jadi apapun, keadaan ini mungkin mendatangkan kerisauan kepada kita kerana Petronas ialah satu penyumbang besar kepada perbelanjaan negara, dan apabila harga minyak turun, ia juga akan menyebabkan kekurangan kewangan untuk pihak kerajaan untuk berbelanja. Jadi apapun, kita berharap keadaan ini akan dapat ditangani dengan baiklah. Tapi apapun, bila kita cerita tentang harga minyak ni, Saudi Arabia, mereka memang mempunyai pain threshold yang sangat rendah untuk minyak. Ada yang mengatakan pain threshold mereka antara $6 hingga $8 untuk setiap tong, kerana minyak mereka tak perlu korek dalam. Jadi kita kena ingat, Saudi Arabia memang mempunyai antara reserve minyak yang terbesar di dunia, dan mereka memang menguasai penghasilan minyak kerana mereka mempunyai threshold korek minyak ni yang agak rendah lah. Banyak juga negara-negara di sebelah Timur Tengah tu mempunyai threshold yang sama juga ataupun lebih kurang sama, kerana minyak mereka tidak jauh di bawah permukaan tanah. Okay, apapun, saya mengajaklah kawan-kawan untuk memanjatkan doa kepada Ilahi supaya semua beban ini berkurangan dan kita menjadi lebih lega lagi. Itu saja yang kita boleh buat sebenarnya. Doa itulah satu-satunya senjata yang ada pada kita sebenarnya. Yang lain tu atas usaha kita, tapi keputusannya adalah kepada Allah SWT juga. Jadi kita setakat situ saja berita kita kali ini. Kalau awak suka, tolong tekan butang like dan kongsikan, dan juga langgani saluran kami, dan tekan butang loceng. Pemandu Malaysia, pemandu yang berhemah. Kita jumpa lagi, insyaAllah.